Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob terus menerima ucapan tahniah daripada pemimpin dunia di atas pelantikannya sebagai Perdana Menteri ke-9 Malaysia. Beliau menerima panggilan telefon daripada Perdana Menteri Australia Scott Morrison serta sepucuk surat daripada Perdana Menteri China Li Keqiang. Menurut pejabat Perdana Menteri, dalam perbualan telefon antara Dato' Sri Ismail Sabri dan Morrison hari ini, kedua-dua pemimpin menyatakan komitmen untuk mengukuhkan lagi hubungan erat yang telah lama terjalin antara Malaysia dan Australia. Sementara itu, Li yang menyampaikan perutusan tahniah kepadanya melalui sepucuk surat bertaris malam menyatakan komitmen untuk terus mengukuhkan hubungan diplomatik yang terjalin sejak sekian lama selain mengekalkan hubungan dagang serta berkongsi strategi melawan wabak COVID-19.